Cara aktiviti kita hari ini membuat testing optik fiber kabel. Ni Cik Napi kita tengah buat test link fiber optik untuk internet rumah ke rumah ni. Ya. Sana rumah-rumah mereka tengah buat troubleshooting untuk link hidupkan internet. Ya, ni dia Cik Mat kita tengah buat testing. Hai. Hai. Ya, Cik Zam. Apa segelap? Tu alat test. Tengah test. Test apa ni bang? Tengok TDR. Oh, Tengok TDR. loss. Tengok loss Kalau loss kenapa? Kalau agak loss kita cabut lari. Tak payah repair. Internet tak boleh berfungsi ke apa? Kalau loss internet dia jadi lambat lah, slow. Slow Dia slow. Slow. Jadi sentimental lah, tak heavy. Tak heavy lah, dia tak ada sentimental lah. Tu kawan dia. Yang romantik. Kepada sesiapa yang nak belajar tentang fiber optik ni, bolehlah berhubung dengan Cik Zam kita. Aduh. Zam banyak ni. Cik Zam Handy Black kita. Ada 2 Zam tu. Itu pun Zam juga. Tu. Oh, nampaknya Cik Mat tengah buat test troubleshooting. 12 ni. Menggunakan OTDR. 12. Troubleshooting. Dengan pijak. 12 speed trap. Speed trap. Habis tak? Tu belakang. Tu. Tu kawan kita. Kawan kita tengah buat testing. Oh, banyak fiber optik tu. Serabut. Oh, semua tahu betul ke tak? semua pergi ke rumah ni. Tu ada rumah-rumah dia. Oh. Tengok sini, kecil. Hai. Oh, duduk dalam kereta sambil buat testing menggunakan OTDR Kaki sejuk sikit. Makin lama makin pendek. Mereka tengah buat testing. Ya, Cik Nazri. Minum. Panas buat kerja. Oh, kabinet. Apa yang dicocok bang? Ni dah siap ke? Mana? Ni dah siap? Ya. Kita kasih tutup lah. Tapi belum pasti. 13 ni. Sekejap lagi pas. Betul. Nanti kau masuk balik. Ni kabel 2. Test kabel 2. Tengah kabel 1 bawah, kabel 2, kabel 3. Gambar saya nampak tangan saja. Gambar saya nampak tangan je. Ni tangan saya. Oh. Syok buat kerja dalam kereta, buat testing. Sambil dengar radio DP 14. Dengar tu dia cakap DP 14. Napi DP 14. DP 14 dia nak test. Okey. Suasana di taman-taman. Ya. Suasana di taman-taman. Ya. Rumah-rumah. Di belakang rumah orang. Banyak DP tinggi ya?
Sekarang kita tengah buat testing optik fiber cable. Untuk masuk ke link ke rumah-rumah ni. Dia test dulu. Kena test dulu link okey ke tak okey. Baru boleh hidup internet kat rumah-rumah. Pastikan fiber main kabel yang kami semua okey, baru boleh masuk rumah ke rumah dia punya link. Di tepi-tepi jalan, di tepi-tepi rumah, dalam hutan pun ada, di lorong-lorong gelap pun ada. Suasana di taman. Sekarang kami berada di JB. Okey, cukup setakat hari ini. Sekian, terima kasih penerangan hari ini. Sekian, terima kasih. Hai, bye bye.